Stop, stop, stop. Lihat tak ada sekali. Kau tahu lah Andrew ni. Gabi nak kayu sil dok. Lagi. Hat nak kayu. Apa yang nak work day? Sama dengan lang. Ayo, wuih, ayo dia. Unik. Unik di toko lihat. Mana ka? Nasa ko na bos? Lonely sa sad? Why, claro? Mau pumli mo na umog niya. Mante, mante, rak, mante, rak. Habitano.